Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Oh, besar kan? Besar. Alhamdulillah. Dia. Dia ambil. Alhamdulillah besar. Besar dia ambil. Alhamdulillah good size. Dia menggunakan pet rod agak, menggunakan pen rod. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Besar. Alhamdulillah. Good size. Ada dalam 5-600. Cangkuk bawah dagu. Mantap. Gunakan perot guys. Perot. Perot. Oh, perut. Aku pendekkan ni. Eh, korang percaya di penrod. Penrod. Aku menggunakan penrod je. Spinning. Alhamdulillah. Menggunakan penrod je. Saiz bagak. Tali kita kasih tegang. Penrod. Oh dia. Okay kan. Okay, kita tukar spot guys. Bismillahirrahmanirrahim. Hitam. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dia dah menunggu kat bawah tu lagi dah. Moncel.
anak-anak dia. Allah lepas. Kan. Muncul lagi. Muncul lagi. Kali ini. Boleh tahan saiz. Alhamdulillah. Akhirnya. Aduh. Saya sudah aman, guys.
Saiz idaman juga. Saiz idaman. Tu dia. Duh. Tak buka drag. Patutlah. Ha, ni dia ibu dia. Alhamdulillah. Syukur. Oh, sikit. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menggunakan pet rod, mampu naikkan saiz idaman. Alah, terkoyak mulut dia. So dia kali kedua strike. Besar kan, saiz idaman. Sama lebih kurang macam tu, 500-600 gram. Tam. Spot sawit banjir kan, sawit banjir. Okey, untuk tahun 2022. Untuk tahun 2022 Haruan. Dah lesen, dah lesen. Alhamdulillah. Okay, kita tapau. Kita tapau. Saya idaman kita tapau, geng. Alhamdulillah. Sangkut sikit je. Alhamdulillah. Mantap. Sangkut sikit je. Alhamdulillah. Saya idaman. Supaya kita SP warna putih. Menggunakan perut. Mampu daratkan. Haruan saya idaman. Okay.